Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq wan nasiril haqqi wa bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Amma ba'du. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim ba'da a'udzu billahi minasy syaithanir rajim wa dzakir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam fa inna asdaqal hadits kitabullah khairul hadi hadiyuna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarrul umuri muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar atau kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala kerana dengan taufik dan hidayahnya serta rahmatnya dapat sama-sama kita berkumpul di ruangan Masjid Daerah Sandakan ini dalam satu program, yaitu menangani ajaran salah di kalangan umat Islam. Bertajuk pada pagi ini ataupun dalam bicara akidah. InsyaAllah moga-moga Allah Subhanahu wa taala memberi kita kefahaman tentang ilmu agama Allah Subhanahu wa taala. Sebelum saya memulakan slot pada pagi ini, saya ingin menanyakan kabar pada ustaz, ustazah, imam-imam semua. Apa kabar semua, sehat? Macam tak sarapan. Serapan juga kamu? Oh, dapat kita juga. Orang Sabah bilang kita juga begini. Alhamdulillah, Ustaz, para asatizah, imam-imam yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Terlebih dahulu saya ucapkan ribuan terima kasih kepada selaku penganjur. Ini ada penganjuran Jains dan juga Jatim. Sepatutnya bukan saya yang berdiri di sini, kan? Tetapi dibagi amanah oleh pegawai tadbir agama Al-Fadhil kita Ustaz Haji Romzi bin Abdul Rahman yang kini bertugas di Kota Kinabalu dengan urusan-urusan daerah. Jadi saya ingin menyampaikan salam beliau kepada semua dengan lafaz Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi alhamdulillah, tuan-tuan muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Yang pertama sekali saya muliakan penyelia kafal, bekas penyelia saya juga, Ustaz Razali dan juga penolong pengarah bagian pendidikan unit Jakim, Ustazah Khairul Nisa, dan juga para ustaz-ustaz. Tidak hilang rasa hormat saya kalau ada yang nama-nama tidak disebut. Moga-moga kita semua mendapat rahmat dan berkah pada hari ini di sisi Allah Subhanahu wa taala. Jadi muslimin muslimat yang dimuliakan, alhamdulillah pada pagi ini Allah pilih kita duduk di sini di masjid, tempat yang mulia, kan? Antara tempat yang mulia di dunia ini masjid-masjid rumah Allah, kerana disebut dalam hadis ahabbu ilallahi fil biladi masajiduha. Tempat yang Allah cinta, yang Allah suka di dunia ataupun di satu negeri, itulah rumah-rumah Allah. Jadi pada pagi ini Allah pilih kamu duduk di tempat yang mulia, di tempat yang Allah suka dan Allah cinta. Moga-moga akhir pada majlis ini kita mendapat rahmat di sisi Allah Subhanahu wa taala.
Dan juga majlis ini sangat mulia kerana dia membicarakan tentang ilmu, membicarakan tentang masalah-masalah agama, masalah-masalah umat Islam, ataupun perbicaraan tentang ilmu agama Allah Subhanahu wa taala ini disebut dalam kitab Imam Nawawi Al-Adhkar bahawa majlis seperti ini para malaikat akan datang, akan melihat, akan mendengar apa yang dibicarakan tentang ilmu Allah Subhanahu wa taala itu. Dan bila selesai majlis, dia akan bertemu kembali kepada Allah. Kemudian Allah tanya pada malaikat, wahai malaikatku, apakah laporan yang kau bawa daripada dunia? Malaikat bertanya, ya Allah, aku keluar dalam satu majlis yang membicarakan tentang ilmumu, yang membicarakan tentang kekasihmu, membicarakan tentang majlis selawat, majlis zikr, ataupun majlis ilmu. Sipulan bin sipulan berada dalam majlis itu. Sebut tuan-tuan nama kita satu-satu. Jadi apa Allah kata, wahai malaikatku, bagi tahu pada mereka siapa yang duduk dalam majlis itu bahawa aku akan merahmati mereka semua, dan juga aku akan jauhkan mereka daripada kecelakaan di dunia. Jadi alhamdulillah tuan-tuan, pada pagi ini kita duduk dalam satu majlis ini. Moga-moga apa yang dikhabarkan oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini dapatlah kita manfaatnya, insyaallah. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, wa man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahalallahu bihi tariqan ilal jannah. Artinya siapa yang menempuhi jalan untuk mencari ilmu, maka Allah mudahkan baginya jalan untuk menuju syurga Allah Subhanahu wa taala. Hadis riwayat Muslim. Jadi moga-moga dengan hadiran kita pada pagi ini bukanlah tujuan saya untuk mengajar kalian, kerana yang berada di depan ini pun bukannya orang yang tidak berilmu. Tapi kita mau berbincang-bincang saja, kan, berkongsi pengalaman. Moga-moga ada manfaatnya, dan moga-moga juga Allah permudahkan kita menuju ke surga Allah Subhanahu wa taala. Baik, kita terus kepada slide kita pada pagi ini tuan-tuan. Bolehlah kan dua jalan-jalan. Pertama, menangani ajaran salah di kalangan umat Islam. Kita mudah terpengaruh. Ramai saya tengok anak-anak muda yang baru belajar juga, bila nampak satu ajaran yang ekstrim, mereka terus pergi tanpa soal selidik dan sebagainya. Kita tidak tahu asal usul daripada datangnya ulama itu, kemudian terus kita belajar dengan dia. Akhir-akhir sekali kita tengok dia punya pembawaan yang dibawa menyimpang daripada Al-Quran dan As-Sunnah. Ajaran Al-Arqam, ajaran Qadiani, ini yang telah kita dapat, yang dapat yang dapat diawasilah oleh kerajaan Malaysia. Jadi supaya kita tidak terjerumus pada ajaran-ajaran ini. Macam-macam sekarang ni. Padahal Allah sebut di dalam Al-Quran, Khatamun Nabiyyin adalah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tidak ada nabi lagi akhir zaman ini melainkan Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut di dalam Al-Quran. Tapi tuan-tuan, walaupun Allah sudah sebut dalam Quran, ramai juga manusia yang masih ada, bukan ramai, segelintir lah, minta maaf, masih mengaku dirinya jadi nabi. Dan sekali kena tangkap oleh JAKIM, kan? Nah, sebab mau mengambil pengaruh. Ustaz. Okey, baru kita masuk bab mukadimah. Isu mengenai ajaran salah, sesat, menyeleweng dan menyimpang sekarang timbul lagi dalam makna menonjol seluruh negara.
yang merupakan isu yang timbul tenggelam dalam arena kehidupan masyarakat Islam. Ada waktu isu ini semacam bersembunyi, kemudian ia muncul lagi dan menggemparkan masyarakat. Dan sebenarnya isu ajaran salah satu penyelewengan, dan ajaran sesat ini bukanlah perkara baru dalam perkembangan hidup masyarakat Islam sejak berabad-abad lamanya. Ancaman ini telah wujud di dalam ajaran sejarah Islam. Matlamatnya ialah memecah belahkan dan melemahkan kekuatan umat Islam. Dikhawatiri pengaruh ajaran salah dan sesat tersebut didalangi oleh kelompok yang memang memusuhi Islam dan umat Islam. Mereka memang sentiasa mencari jalan dan peluang yang sesuai di tengah-tengah kelemahan umat Islam dan mengeksploitasikan orang Islam sendiri. Nah, inilah ajaran sesat. Banyak sekarang kan, ada beberapa ajaran yang telah membuka. Saya dengar baru-baru ini ada lagi ajaran baru di Semenanjung, di Johor kan. Saya dengar kabar. Jadi bahaya ni tuan-tuan. Kita bedahkan kepada anak-anak kita kan, anak-anak muda sekarang, ajaran-ajaran yang menyeleweng kan. Kita ni di Nusantara berpegang kepada ulama ahli sunnah wal jamaah yang diasaskan oleh Imam Abu Hasan Asy'ari dan juga Abu Mansur Maturidi. Jadi inilah pegangan kita. Pegangan ulama ini ada 4 pegangan. Kita ikut Al-Quran, As-Sunnah dan juga Ijma' dan Qiyas kan. Kerana ada orang kata, Ustaz, kami ikut Quran Sunnah saja Ustaz, dan mau direct terus pada Nabi SAW. Apa ulama Imam Syafi'i, Hambali, Maliki, Hanafi tak ikut Nabi kan? Mereka ni terus directnya. Mereka ni lebih alim. Sebelum jadi ulama mujtahid, mereka ini telah alim semuanya. Alim hadis, alim bab Quran, alim bab tafsir, alim bab ilmu adab, semua. Di mana orang belajar? Bukannya orang belajar dengan terus direct dengan Nabi. Ulama-ulama Imam Syafi'i pun berguru dengan Imam Malik kan? Nah, lepas tu baru dengan sahabat umat tabi'in tadi. Jadi kita ni rasa tak mau ikut pandangan ulama yang lain, tapi itulah ulama yang mengikuti Rasulullah SAW. Jadi kita khawatiri ajaran-ajaran ini kembali kepada ini ramai. Sebab anak muda kita sekarang bila keinginan mereka menuntut ilmu tu, apa yang saya nampak lah, anak muda ni memang dia ekstrim. Dia suka belajar ni. Saya tengok pun alhamdulillah masyarakat Sandakan ni orang-orang mudanya minat belajar menuntut ilmu. Ada majlis-majlis mereka datang kan, kerana keinginan mereka belajar agama. Tapi itulah kita takuti bila terikut dengan satu guru yang tak betul ataupun satu pembawaan yang salah daripada agama. Nampak mula-mula syariatnya memang agama Islam semua, tapi ada maksud tersirat di dalam pembawaannya itu. Itu yang kita khawatiri. Takut-takut nanti sebab beragama ni tuan-tuan tak boleh main-main kan, kerana dia punya hubung kait dunia dan akhirat. Dunia kita kalau tak selesai, maksudnya amalan dunia kita mana sampai akhirat kalau kita amal dengan guru yang kita belajar ataupun pembawaan yang tak betul. Itu yang kita risau sekarang. Jadi sia-sia kita beramal, penat je kita tunduk bangun, balik jumpa Allah, habis kosong. Konsep ajaran sesat dan salah, hakikatnya ajaran atau amalan yang dibawa itu bertentangan dengan ajaran Islam yang berdasarkan Al-Quran, As-Sunnah, serta bertentangan dengan fahaman ahli sunnah wal jamaah. Inilah yang saya sebut tadi kan. Ajaran yang menyeleweng itu dia bertentangan pada fahaman Al-Quran dan Sunnah, dan juga serta bertentangan dengan fahaman ahli sunnah. Dan sebab kita di Nusantara ini, Malaysia, Indonesia, Singapura, Thailand, Brunei, jadi kita pegang pada mazhab Imam Syafi'i dan juga pegangan ahli sunnah wal jamaah. Jadi kita ikutlah ulama-ulama kan yang berpegang dengan ahli sunnah wal jamaah. Banyak kitab-kitab mereka seperti karangan Syekh Daud Al-Fatani, karangan Syekh Abdul Somad Palimbani. Ini semua ulama-ulama hebat. Kita belajar kitab-kitab mereka supaya kita tidak terpesong. Seterusnya, ciri-ciri ajaran sesat dan salah.
memperolehi keistimewaan, keajaiban, kekuatan luar biasa dan kebahagiaan sejati. Sebab orang tengok, bila orang tengok ajaran, dia tengok apa kelebihan orang. Oh, dia tengok ini magic contoh, kan? Itu dah segi pandangan, jadi tertarik, kan? Orang akan tertarik, ataupun dia ada kelebihan hebat, kan? Mengetahui persoalan-soalan gaib. Bagi dia bagi kuliah, bagi ceramah, dia tafsir ikut kepalanya sendiri, kan? Dia orang ini begini. Jadi itu yang kita khawatiri. Jadi bila kita yang orang yang berilmu, yang tahu, dia akan tapis lagi, kan? Tapi pada anak-anak muda ataupun orang yang baru belajar, tidak semestinya anak muda lah, orang tua pun sama juga, kan? Orang tua pun ada juga yang baru belajar masuk, bila dia tidak tahu, dia terus ikut, dia bagus ini, padahal menyeleweng pada ajaran agama, bertentangan dengan Al-Quran, As-Sunnah, ajaran fahaman, keyakinan dan amalan ahli sunnah wal jamaah. Inilah bertentangan Al-Quran. Di Sabah ni kan adalah kita dengar Nabi SAW sendiri pun orang paling mulia, kekasih Allah Ta'ala pun solat 5 waktu, sembahyang sampai bengkak kaki lagi. Kita ni ada yang berpegangan, tak payahlah sembahyang, niat saja di hati. Kan? Kalau kita jumpa sembahyang ni di sini babnya, bukan begini. Jadi dia tidak ikut syaratnya, kita risau, kan? Ada ustaz-ustaz jumpa para banyak, kan? Kalau orang tua-tua lagi dulu di kampung-kampung lagi ni, sebab kita cerita bab suasana kita lah, kan? Di Sabah dia terutamanya. Begitu fahaman, kan? Lain pada yang kita ajak sembahyang, jumlah sembahyang, kita ajak dia perintah Allah, dia nanti dulu belum lagi bersih hati dulu, kasih bersih dulu. Bagus kalau bersih, kan? Kalau jalan, walinaudzubillah, bertentangan seterusnya, mempunyai pengucapan mengenai alam gaib, bersifat anti masyarakat, mempunyai seorang ketua yang dipuja seperti dewa, kuat pengaruh terhadap ahlinya. Ini memang sudah kita jumpa, kan? Banyak kan orang yang membawa ajaran pada yang lain ini, ialah kuat pengaruh, kan? Sebab apa? Sebab dia ta'assub pada guru. Dia tengok guru ini hebat sekali, kan? Kita memang pun kita disuruh belajar untuk cari guru, tapi biarlah kita cari guru yang benar, yang membawa kita pada ajaran yang benar. Jangan ikut dia yang salah. Kerana guru itu kuat pengaruhnya sama ahli-ahlinya, apa yang dia cakap semua orang ikut. Itu tujuannya untuk mencari ahli. Bila banyak pengaruhnya, kekuatannya kuat, macam juga pemimpin, kan? Kalau kita mau lantik pemimpin tu masih banyak sokongannya, orang lantik dia jadi ketua. Bila banyak sokongannya, makin kuatlah ni. Seterusnya, fahaman yang menyebabkan sesat dan salah. Islam adalah satu-satunya agama yang lengkap lagi komprehensif, kerana ianya diasaskan atas 3 komponen utama, iaitu akidah, syariat dan akhlak. Inilah ketiga-tiga komponen ini menjadi tonggak utama kepada kekuatan, kesempurnaan dan keindahan Islam. Rahsia kejituan Islam adalah berdasarkan kepada 2 sumber utama, iaitu Al-Quran dan As-Sunnah. Inilah dalil yang mengatakan, mungkin kita pun sudah pernah dengar, ketika malaikat Jibril datang kepada Nabi SAW, kan? Nabi SAW bermajlis dengan para sahabat, datang seorang pemuda berlutut terus dengan Nabi. Kemudian apa Nabi kata? Akhbirni anil iman. Disuruh khabar tentang agama, kan? Maka jawab malaikat pemuda itu menjawab, kata Rasulullah, akhbirni anil Islam, khabarkan aku akan Islam. Kemudian akhbirni anil iman, Islam iman. Akhbirni anil ihsan, ihsan itulah akhlak. Jadi saya pendekkan dalam cerita hadis Rasulullah itu yang masyhur ini. Pergi sahabat tanya, ya Rasulullah, siapakah pemuda itu? Itulah malaikat Jibril yang mengajarkan kita tentang agama, kan? Jadi 3 ilmu ini adalah satunya
ilmu yang terkandung dalam syariat, dalam agama Islam, yang diajarkan oleh malaikat Jibril salam kepada Nabi SAW. Kemudian Nabi ajar pada kita para sahabat-sahabat Nabi dan umat Islam. Kemudian penyelewengan ajaran atau fahaman, kebiasaannya bermula dalam bentuk yang halus dan teliti supaya tidak mudah dikesan. Kemudian ia mulai meningkat dan membesar dengan keahlian yang ramai, sehingga ahli-ahli berkenaan tidak merasakan ajaran tersebut menyimpang dan tersasar daripada akidah Islam yang sebenarnya. Nah, dengan ajaran ini mula-mula halus sebab orang belum kenal, kan? Satu orang dulu ikut. Mula-mula diajar dulu buat agama betul gini, ajar. Orang pun ikut, hebat ni bilang ustaz. Bagi yang dah sekali kau kena ikut saya. Nah, bila sudah besar pengaruhnya, jalanlah dia. Dan kemudian faktor terjebak dengan sesat dan salah. Taklid buta. Taklid kita mengikut-ikut tanpa kita tahu, kan? Bertaklid yang macam kita ni pegangan ahli sunnah wal jamaah. Kita dalam mazhab Imam Syafi'i, kita buat dan cara kita mazhab Imam Syafi'i, kan? Kita sembahyang dari segi muamalat dan sebagainya, dan jangan kita tiru yang kita tidak tahu. Tidak mempunyai konsep yang betul tentang sifat-sifat Allah Subhanahu Wa Taala. Ini faktor-faktor sesat. Dan karena orang tu membawa ajaran, dia bertaklid macam-macam. Sekejap dia ikut A, sekejap B, sekejap ulama ni dia buat, sekejap ulama ni dia ikut, sekejap ulama ni. Jadi rojak, kan? Jadi kita sembahyang pun begitu juga. Jangan kita sembahyang macam rojak. Dan jadi taklid tu sembahyang tu kita dalam mazhab Imam Syafi'i, kita sembahyang ikut cara mazhab Imam Syafi'i. Kita belajarlah buat solatnya semua. Jangan kita rojak, kejap kita ambil buat wuduk Syafi'i, kalau kita sembahyang Hanafi. Lepas tu kita buat lagi style Maliki. Ini semua memang ini semua ulama sembahyang kita sah juga, kan? Tapi kita belum alif lagi tu. Orang yang boleh buat macam begini, dia sudah alim keempat-empat mazhab ni. Dia tahu cara sembahyang fiqh Imam Syafi'i, dia tahu Imam Hanafi, fiqh Imam Maliki, fiqh Imam Hambali. Bolehlah dia buat sebab dia ada hujah. Bila kita tanya, dia boleh bagi tahu. Tapi kalau kita yang baru belajar ni, jangan-janganlah. Dan kita ikutlah ilmu yang Allah bagi dengan kita. Tidak mempunyai konsep yang betul tentang sifat-sifat Allah. Ini cara-cara ajaran sesat. Diciri, kan? Dia menghuraikan tentang bab tauhid yang Allah Ta'ala, salah-salah dihurainya. Memilih pimpinan syaitan dengan meninggalkan pimpinan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Nah, maksudnya kalau pimpinan yang betul tu tak ada mau ikut. Dia rasa dia saja yang betul. Dan keadaan diri tidak terkawal dengan akidah yang betul. Lepas tu degil dan keras terhadap kebenaran. Nah, ini ramai je ni. Kita sebagai tahu kebenaran tapi dia degil. Itulah nafsu. Sebab kenapa degil? Sebab nafsu, ikut nafsu. Kan sifat nafsu ni degil. Dia tidak suka pada kebenaran. Tidak menyadari bahawa kesesatan itu merugikan diri sendiri, mengikut prasangka andaian dan panduan akal yang tidak berpandukan ilmu yang sebenar. Inilah kalau kita belajar ilmu ni, kan? Dia huraikan ilmu itu mengikut akal, kan? Dia tidak rujuk kepada kitab-kitab ulama-ulama yang muktabar telah membahaskan ilmu itu, kan? Jadi kalau ikut akal itu, kadang-kadang kita berfikir panjang-panjang, kadang-kadang boleh masuk benda yang lain. Boleh masuk benda lain, kita asyik, kita suka. Jadi salah penafsirannya. Tidak menyadari bahawa kesesatan itu merugikan diri sendiri. Jadi tidak menggunakan akal dan panca indera yang diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dalam mencari kebenaran. Lepas itu menurut hawa nafsu, walaupun mengetahui tentang ayat-ayat Allah. Ini ciri-ciri ajaran sesat. Sebab nafsu ni, tuan-tuan, memang begitulah, degil. Kalau kita dengar sejarah nafsu ni, memang sifatnya degil. Mula-mula sekali Allah cipta nafsu ni, Allah disebut dalam kitab, Allah panggil nafsu ke depan. Wahai nafsu, sini engkau.
Ini cerita nafsu. Allah tanya pada nafsu, wahai nafsu, siapa engkau? Nafsu jawab apa? Dia kata, aku lah, engkau lah. Tengok, kan? Bangganya nafsu. Ditanya lagi, lepas tu Allah campakkan dia dalam neraka 500 tahun. 500 tahun duduk dalam neraka. Lepas tu dipanggil balik. Panggil nafsu kembali. Kali kedua. Allah tanya lagi, wahai nafsu, siapa engkau? Nafsu kata, engkau lah, aku lah. Tengok, degilnya nafsu ni, tuan-tuan. Campak lagi dalam neraka 500 tahun. Kali ketiga, lemas sudah mengenai. Sudah 1000 tahun, galang-galang. Kelemasan sudah nafsu ni. Jadi baru Allah tanya lagi, wahai nafsu, siapa engkau? Barulah dia mengaku bahawa aku adalah makhlukmu, ya. Engkau adalah Tuhan penciptaku. Baru dia mengaku. Tengok nafsu. Sudah 1000 tahun di neraka, baru dia down lah. Baru dia mau mengaku. Itulah sifat nafsu ni dalam kita, jadi degil. Tak mau menerima kebenaran. Jadi lawannya kena banyak ingat Allah, berzikrullah. Dan faktor terjebak dengan sesat dan salah. Nah, ini faktor-faktor kadang-kadang kenapa kita terjebak pada perkara-perkara yang sesat ni, yang salah ni. Pertama, terpedaya dengan hasutan syaitan. Nah, ini memanglah kan. Ini daripada dalaman. Dan kerana bisikan syaitan tu kita ada pilihan-pilihan manusia lah yang dapat merasai bisikan. Kan kita pun tahu kalau bisikan jahat, bisikan syaitan. Kalau bisikan yang baik, bisikan malaikat. Kata kan bisikan yang dekatkan diri kepada Allah. Tidak mengikut petunjuk daripada Allah, melampaui batas dan tetap ragu walaupun sudah datang keterangan-keterangan yang nyata, dan menjadikan orang-orang yang sesat sebagai penolong dan pembantu. Nah, inilah faktor-faktor orang terjebak dengan sesat salah ni. Dia melampaui batas, menjadikan orang-orang yang sesat sebagai penolong dan pembantu. Orang tu dia mau cari combine. Sebab orang sudah tahu dia itu salah. Jadi untuk dia ambil penguat, dia cari juga geng-geng yang salah supaya dia banyak pengaruh. Kan? Baru supaya dia kita nampak bahawa dia itu benar juga, padahal salah. Kan? Salah di sisi agama. Tapi juga kadang-kadang kita heran, ramai juga orang-orang yang tinggi-tinggi ini terpengaruh dengan kesesatan ini. Kita pun tidak tahu sama ada memang dia mungkin dia rasa benda itu benar, ataupun tidak, ataupun dia rasa dia memang mau ikut, dan seterusnya. Pengawalan ajaran sesat dan salah dalam enakmen Sabah. Ini enakmen jenayah kan yang ada di Sabah. Enakmen kesalahan jenayah syariah 3, enakmen Majlis Ugama Islam Sabah 5, enakmen pengawal sekolah agama, dan enakmen fatwa negeri Sabah. Seterusnya. Inilah kita tengok salah satu enakmen jenayah ni. Kadang-kadang kita pun tak tahu apa bila syariah ni, kan? Section 2 agama Islam ni enakmen kesalahan jenayah syariah 3 1955. Section 2A agama Islam artinya pegangan ahli sunnah wal jamaah. Ahli sunnah wal jamaah artinya kelompok majoriti umat Islam yang berpegang kepada Al-Quran dan As-Sunnah, dan berpegang kepada akidah dan tauhid pegangan Abu Hasan Al-Ash'ari dan Imam Mansur Al-Maturidi. Fiqh yang B, fiqahnya syariah mazhab Syafi'i, Hanafi, mazhab Maliki dan Hambali, dan pandangan ulama muktabar yang lain, ya. Dan ketiga, tasawuf manhaj sufi muktabar seperti Imam Junaid Al-Baghdadi dan Imam Al-Ghazali. Inilah kelompok pegangan-pegangan ahli sunnah wal jamaah. Dan ulama-ulama ahli sunnah wal jamaah dalam 4 mazhab. Dari segi akidah tauhid, pegangannya Abu Hasan Al-Ash'ari dan Abu Mansur Al-Maturidi.
Dari segi fiqh syariah mazhab Syafi'i, Hanafi, mazhab Maliki, Hambali, dan juga tasawuf manhaj Sufi muktabar seperti Imam Junaid Al-Baghdadi. Jadi buat tasawuf ni tuan-tuan, satu banyak kita dengar macam-macam sekarang. Kan ada yang betul, ada yang tak betul. Kan kalau kata bab tasawuf ni mesti orang akan tuju kepada terus dalam bab-bab tarekat. Kan? Kerana orang-orang tarekat itu menjalani perjalanan pembersihan hati. Jadi ada yang menyeleweng, tapi bukan semualah. Jangan kita terus cop pula bawah. Ini asal bab tarekat dia sesat. Tidak. Sebab dalam tarekat ini masuk dalam ilmu agama, iaitu dalam bab ihsan. Dia dalam bab ihsan. Jadi kalau kita tak belajar membersihkan hati kita, macam mana kita sembahyang? Kan? Macam mana cara-cara Allah menerima amal kita? Kalau hanya kita menjaga luaran saja. Sebab tu disebut kitab dalam kitab Syekh Al-Fatani tu, dalam kitab Musalli, kena jaga luaran dan dalaman sembahyang. Itu dari segi ibadat. Jadi dalaman itu termasuk dalam tasawuf. Kerana dalaman itu membersihkan hati, supaya hati kita itu banyak ingat Allah Subhanahu wa taala. Seterusnya. Adikman kesalahan jenayah syariah 3995, section 52, doktrin palsu. Mana-mana orang yang mengajar atau menjelaskan apa-apa doktrin, melaksanakan apa-apa upacara, perbuatan yang berhubung dengan agama Islam di mana-mana tempat bersalahan dengan hukum syarak, kesalahan, adalah 5,000, penjara 3 tahun, sebat 6 kali atau gabungan kedua-duanya sekali. Ini orang membawa ajaran yang salah. Dan perbuatan dengan Islam, mengajar atau menjelaskan apa-apa doktrin, melaksanakan apa-apa upacara. Kan dia buat majlis, kan sama ada dia ceramah ke, lepas tu dia buat perkumpulan ke, majlis apa ke, tapi bertentangan, kita dapat tahu bahawa tujuannya salah dan ada tujuan di sebaliknya. Nah, inilah dia punya kesalahan. Kalau kena tangkap ataupun diimbus denda 5,000, kan undang-undang jaiz sabab, ataupun kedua-duanya sekali. Kan? Jadi kita tengok, ataupun di kampung-kampung kita, dan kadang-kala kita masing-masing datang dari tempat lain-lain kan. Jadi kita tengoklah keadaan tempat kita. Kerana itu mencegah kemungkaran itu pun kewajipan kita semua kan. Adakah disebut dalam hadis Nabi SAW, maru'a minkum mungkaron falyughayyirhu biyadi. Sekiranya kamu melihat satu kemungkaran, hendaklah kamu cegah dengan tangan kalau kita mampu. Fa illam yastati' fa bilisani. Kamu tak mampu dengan lidah. Fa illam yastati' fa biqalbi wa huwa adhaful iman. Tak mampu lagi dengan hati, kita benci kemungkaran itu. Itulah selemah-lemah iman. Jadi kita ni imam-imam, ustaz-ustazah, kita tengok di kampung kita kan, kalau ada ajaran-ajaran kita dapat dengar menyeleweng jauh daripada ajaran Islam, dia buat macam Islam tapi menyimpang pada pegangan ahli sunnah wal jamaah kan, yang disebut yang di dalam slide tadi. Kita apa? Kita bagi tahulah dengan pejabat agama kan, untuk menyelamatkan dia. Bukannya tujuan kita untuk menyelamatkan. Sebab apa? Semua orang Islam tu bersaudara. Kan, kalau kita nak mau beritahu, kita bagi nasihatlah dia. Janganlah kamu ikut ni. Orang ajaran ni tak betul ni. Sesat ni. Dia ada maksud-maksud lain ni. Itu yang kita risau. Kan? Dia kalau ajaran ni, kalau kita tengok pun kata ulama yang bila kita duduk satu tempat, satu guru, atau kita belajar dengan dia, makin lama makin dekat diri kita dengan Allah, dan makin kuat syariat kita, dan kita tidak lari daripada pegangan ahli sunnah. Jalanlah terus kan. Tapi kalau sudah ada lain-lain kita dengar, mula-mula kita tengok, oh dekat kita dengan Allah, kita rajin sembahyang pun kan. Kali tiba-tiba tak boleh kita buat apa-apa kalau guru tak izin, salah kita kan. Bila tiba-tiba apa-apa hal buat, apa-apa perbuatan kita saja ibarat macam digenggamannya kan.
bawa, padahal kita tu hidup dengan selesa. Kita hidup macam biasa, berikut syariat apa semua kan, melainkan kita takzimkan dia dengan hanya sekadar kita menghormati. Kalau kita sudah tengok sembahyang pun tak lagi, apa pun dia berzikir, sembahyang pun tidak, itu sudah terang-terang nyata lah kan, salah kan. Sedangkan Nabi SAW sendiri pun solat juga 5 waktu. Orang yang paling kuat ingat Allah lagi kan. Janganlah Nabi, sahabat-sahabat lain pun lagi hebat pada kita. Seterusnya, nikmat kesalahan jenayah syariah 3995. Section 52A, mengembangkan doktrin. Kedua, mana-mana orang mengembangkan doktrin atau kepercayaan agama Islam di kalangan orang Islam telah melakukan kesalahan, denda 3.000 atau penjara 2 tahun atau kedua-duanya sekali. Ini lebih kurang juga tadi. Mana-mana orang mengembangkan doktrin atau kepercayaan agama Islam di kalangan orang Islam telah melakukan kesalahan. Seterusnya, itu dendanya. Nikmat kesalahan jenayah syariah 3995, section 49, mengajar agama tanpa tauliah. Masuk juga. Siapa mengajar dan menyebar perkara berkaitan dengan agama Islam tanpa kebenaran bertulis dari MUIS atau JAIS, jika sabit kesalahan, denda 5.000 atau penjara 3 tahun atau kedua-duanya sekali. Ini orang yang mengajar tanpa tauliah. Jadi kita yang mengajar ataupun bagi kuliah, mintalah ambillah tauliah di JAIS. Kan kalau di Jabatan Ihwal Agama Islam, bila ada apa pembukaan, kita mohonlah kan untuk mengelakkan. Karena ada juga kita nampak kawan-kawan kita bukanlah juga dia ajaran sesat kan, tapi sebabkan tauliah je bermasalah. Jadi benda tu kadang kita tengok ini undang-undang dunia, tapi kita ikutlah daripada sebab kita duduk di dunia, bukannya kita duduk di akhirat kan. Kita duduk di dunia kena ikut peraturan selagi tidak melanggar syariat kan. Nabi-nabi, sahabat-sahabat pun duduk di dunia, ulama-ulama dulu duduk di dunia, dan untuk mengelakkan daripada fitnah kan. Kita ambil tauliah, takut nanti kena. Kalau perkara ni nak kena pada kita tak rasa bersalah lagi ni kan. Tapi kalau sudah kena kan, orang tangkap, dia ni ustaz mengajar tanpa tauliah, ambil nama sekali dipanggil. Dia kadang-kadang kita sendiri berfikir, inilah Islam ni susah, padahal Nabi SAW ad-dinu yusrun, agama tu mudah. Dia bilang inilah susah, mengajar pun salah, nak mengajar pun salah, gara-gara kes tauliah kan. Ini ada banyak terjadi. Jadi kita mohonlah kan, orang pejabat agama pun bukannya juga mau mendakwah terus kan, bukannya mau bagi orang kata apa terus didenda, tidak kan. Kita ada budi bicara kan. Kalau ajaran baik, dipanggillah dia peluang. Kecuali macam yang sifat nafsu tadi itu, degil kan. Kalau sudah degil ni, apa cara pun macam mana mau buat kan. Ada sekali kena jual lah. Wallahu a'lam lah. Terus, tapi saya nasihatkan ambillah tauliah kan, untuk mengelakkan daripada, sebab orang kampung pun kadang orang tengok, ustaz tu dia bilangnya kan ada tauliah tu dia mengajar. Tapi kalau orang yang kita kenal tu janganlah kita terlampau war-warkan kan, sebab bukannya orang lain, orang Islam kita juga kan. Kecuali kita benar-benar nampak dia sudah menyeleweng daripada ajaran agama, dia sampaikan kuliah lari daripada yang disebut tadi, lari daripada empat mazhab, daripada pegangan kan, lari daripada Al-Quran dan As-Sunnah. Itu kita buatlah laporan cepat-cepat supaya tidak merebak. Sebab nanti kalau merebak, dia mula-mula 1 orang, lepas tu 2 orang, 3 orang, 4 orang. Dan kalau sudah jadi 100 orang, benda yang kecil nanti jadi besar. Salah kan. Kemudian nikmat kesalahan jenayah syariah 3995, section 50, fatwa tidak sah. Seorang memberi dan menghebah fatwa untuk diikuti oleh orang awam yang berlawan dengan mana-mana fatwa yang dikeluarkan oleh mufti kerajaan negeri Sabah. Jika sabit kesalahan, denda 1.000 atau penjara 6 bulan atau kedua-duanya.
Fatwa bertulis dirampas. Ini orang yang mau jadi ulama ni. Kan dia melawan mufti Sabah. Dia mau jadi mufti juga. Mungkin dia mohon mufti tidak dilantik. Jadi dia buat muftinya sendirilah. Dia pun keluarkan fatwa juga dengan orang. Jadi fatwa Saban dan dia mau ikut. Kan? Jadi kita ni hidup ataupun kita tinggal di negara Malaysia, di Sabah, ada peraturan. So, kita ada mufti-mufti kita masing-masing. Kita ikutlah. Kan? Sebab mufti ni pun bukannya orang biasa-biasa, kan? Dia pun ulama. Sebelum dilantik jadi mufti, memang sudah ditahu, orang bilang batas keilmuan. Memang layak jadi mufti, orang alim. Bukannya orang yang tidak alim. Kan? Dan mufti pun akan mengeluarkan fatwa berdasarkan perbincangan mufti-mufti lain ataupun jumhur ulama. Kita selalu dengar kalau biasa bahasa-bahasa dulu, jumhur ulama kata sepakat ulama bahawa hal ini begini-begini. Jadi kalau kita di Sabah, sebab mufti ini berpandukan dengan kerajaan, kan, tentang undang-undang. Jadi dia akan cari jalan kesesuaian. Kan, contoh macam kes pandemik kita lah. Dan sebelum masa kes pandemik, ramai kita dengar banggang tentang kerajaan, sembahyang Jumaat 7 orang, 5 orang. Nah, kalau ikut pengan mazhab Imam Syafi'i lagi yang keras, mana mau pukul 5-7 orang? Kena 40 orang baru sah Jumaat. Kan, ini sebagai contoh. Tapi mereka telah bersepakat, ulama-ulama ini, mufti-mufti ini berkumpul ikut kaedah. Dan ulama-ulama ini bila mereka ikut kaedah Imam Malik, kaedah Imam Syafi'i, Imam Nafi, mereka alim, mereka tahu, dan dari segi fiknya, tauhidnya, dari segi tasawufnya, dan layaklah untuk buat satu fatwa. Boleh dibuat solat Jumaat 7 orang. Kenapa? Diambil sebab lebih menjaga nyawa tu lebih berharga. Kan? Nanti 40 orang sembahyang, mati 10 orang tiba-tiba gara-gara tu. Jadi itulah contoh, kan? Nah, jadi kita balik pada ini mufti kita. Jangan kita ikut fatwa luar pada mufti yang telah dilantik oleh kerajaan. InsyaAllah. Teruskan. Section 51, penerbitan agama berlawanan dengan hukum syarak. Siapa mencetak, menerbit atau menyebar bagi tujuan jualan atau sebaliknya yang bertentangan hukum syarak, jika sabit kesalahan, denda RM1000, 6 bulan penjara atau kedua-duanya, dana bahan terbitan dirampas. Ini orang yang mencetak, kan? Mencetak bukunya sendiri. Mana kalau dia bilang aku mimpi semalam dapat wahyu, tiba-tiba besok dia panggil dia punya kawan, kita karang satu buku, karangan Sepulan bin Sepulan, dia tulis Al-Syekh Al-Imam Hab Kabir, pop keluar bab-bab ini macam-macam lah, kan. Kalau ditengok orang ni diteliti, bukan ulama pun, bukan ada apa, orang biasa. Jadi salah satu jenayah, kan? Sebab menerbitkan cetakan ataupun mengarang kitab ni tuan-tuan bukan senang, kan? Perkara yang kita kena betul-betul belajar. Orang yang belajar tinggi-tinggi, kan, betul-betul menumpuk ilmunya. Memang dia belajar dengan guru-guru yang hebat, dapatlah karang kitab. Kalau dia setakat mencetak begitu saja, lepas tu dia sebarkan lagi. Bagus kita ni di Malaysia, kalau kita mencetak buku, mesti kita hantar lagi kepada pencetak ataupun penyemak. Kalau agama, ada ulama-ulama yang semak buku tu, kitab tu. Betul baru dia sebar. Kalau tak betul, di KIV dulu, kan. Seterusnya habis sudah. Oh, ini kan. Section 53, mempermainkan ayat Al-Quran, hadis. Siapa mempermainkan atau mencela, mengejek, menghina perkataan dan perbuatan atau perkataan menyebabkan Al-Quran dan hadis diletakkan keadaan atau tempat mencemarkan kesucian ayat-ayat berkaitan agama Islam, jika sabit kesalahan, denda 2,000 atau 1 tahun penjara atau kedua-duanya sekali.
Ini baru hukum dunia. Kan peraturan kerajaan, belum hukum akhirat. Maksudnya Al-Quran hadis kita tak boleh hina. Kan kita baru ada juga dengar baru ni tengok Allah bagi case kan yang viral di media sosial dia hina agama Islam, dia hina Nabi SAW. Lala sekali dia yang hancur, kena tangkap lagi. Kan Allah hantar cash terus. Dan begitu kan, ini bahaya, jangan kita hina. Kalau kita dengar pula ada orang menghina, kita nasihatlah dia. Kan, jangan sampai tersebar. Kalau tersebar, tindakan akan diambil. Dan kita lagi orang Islam ni mesti merasa marah. Kan, kalau Islam lagi dicela, dihina, Nabi kita lagi dihina, mesti kita rasa, kan rasa geram. Dan kita rasa dihina agama kita. Sebab agama ni ada enigmentnya. Okey, terus Section 54, mempersendakan agama Islam. Siapa mengolok, mengajuk, mengejek dengan perkataan perbuatan, amalan upacara berkaitan dengan Islam, jika sabit kesalahan, denda 5,000 atau 3 tahun penjara, atau kedua-duanya sekali. Tengok. Sesiapa mengolok, mengajuk, mengejek dan perkataan perbuatan, amalan upacara berkaitan dengan Islam. Ada enigmentnya juga. Kita mengejek apa acara-acara majlis-majlis agama Islam, boleh sabit kesalahan. Tapi yang banyak kita sekarang ni, amalan-amalan khurafat. Kan? Amalan khurafat ni tak boleh kita elak, kita mengejek. Jadi kita, kalau itu kita berteraslah. Kalau kita tengok ada orang buat amalan khurafat daripada Islam, kita bagi nasihatnya. Terus habis. Inilah mau habis ni. Lelaki hina Islam akan didakwa esok. Ini orang hina Islam di media sosial, kan? Terus Section 55, menghina agama Islam. Siapa dengan lisan atau tulisan kelakuan sebagai menghina, mencerca agama Islam, perjalanan mazhab, ya, masuk je perjalanan mazhab muktabar, pegawai agama, guru agama, imam yang dilantik menurut undang-undang, mana-mana fatwa mufti atau MUIS, jika sabit kesalahan, denda RM 2,000 atau 1 tahun penjara. Nah, ada juga enigmentnya, kan? Jadi saya rasa masa pun telah mencukupi. Saya habiskan slide. Banyak lagi slide, ya. Okey, sikit kita habis slide yang enigmentnya. Sambung tadi tu. Sikit dah ya. Boleh kan? Saya sudah di signal ni. Section 95, mendirikan masjid, surau, sekolah agama tanpa kebenaran. Sebab ini enigment yang tergantung kan dalam agama Islam di Sabah ni. Kita tahu apa kesalahan-kesalahannya. Siapa mendirikan masjid, surau, sekolah agama atau menjadikan suatu bangunan masjid, surau, sekolah agama tanpa kebenaran, jika sabit kesalahan, RM 3,000 penjara setahun atau kedua-duanya sekali. Ini pun ada undang-undang. Jadi kita tahu, buat masjid, buat surau atau buat sekolah agama, mesti minta kebenaran daripada Jabatan Hewan Agama Islam. Dan nanti mereka akan bagi panduan lah. Okey, kau buat dulu. Nanti sudah datang balik daftar. Kan? Bukannya kita mau marah pun. Lagi baik, siapa nak mau masjid surau, lagi banyak masjid lagi bagus. Sekolah agama banyak, lagi banyak dapat anak-anak kita belajar agama kan. Section 97, khutbah yang disediakan, yang diluluskan. Siapa membaca khutbah tidak disediakan, diluluskan MUIS dan jika sabit kesalahan, denda RM 2,000, penjara setahun. Nah, ini pun masuk khutbah ni. Ini banyak ni. Ini sama-sama diurai ni. Dan ada enigmentnya. Jadi sebaik-baiknya ambillah khutbah pada Giants. Kan? Itu seperti saya sebut tadi, kadang-kadang kita khutbah ni ada juga yang ambil sendiri. Kan, tapi dia kalau diambil pada JAKIM okeylah, masih dalam kerajaan Malaysia ataupun kerajaan Sabah. Tapi kalau ada yang buat teks sendiri, kalau kena tindakan, nah kita tak boleh buat apa-apa lah kan. Kalau tak kena okey lagi, tapi kalau sudah kena, barulah kita terasa salah ke aku ni, aku ceramah ni, bukannya aku pergi main judi ni, bukannya aku pergi main, kan, melanggar perintah, aku ceramah ni, tapi ada nikmat kan.
Okey, terus. Jadi kita fikir-fikirkanlah. Okeylah. Kembali cara mengatasi kembali kepada Al-Quran dan As-Sunnah. Okay. Sampai itu sajalah kan. Jadi tuan-tuan, para ustaz-ustaz dan ustazah-ustazah yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala, saya rasa itulah cukup setakat itu yang saya dapat sampaikan. Kan moga-moga ada manfaatnya. Sekali lagi saya ingin akan mengucapkan bukanlah tujuan saya untuk mengajar kalian semua, untuk kita berkongsi saja. Kan berkongsi maklumat, ilmu dan sebagainya. Jadi mohon maaf, mohon ampun sekiranya ada terkasar bahasa tersebut.